Di Kuala Terengganu, peniaga ayam di Pasar Cabang 3 yang dikompaun oleh KPDNHP kerana menaikkan harga ayam melahirkan rasa tidak puas hati. Mereka mendakwa terpaksa menjual ayam melebihi harga siling kerana tidak mampu lagi menanggung kerugian. Dia suruh jual bawah pada harga RM9, RM8.9. Kita padahal kita ambil RM8.5. Mana kira kos lain kita nak tanggung apa semua. Kira dengan koh hebat tu, dengan koh plastik ke, koh pengangkut tang apa semua. Kira memang, kira dok berbalu lah, boleh 4% memang kira balik rugi kita. Kira KPDM hari, kira pakat samang je. Semua pedagang ayam, semua kena samang belaka, RM500. Ya sepatutnya, kira benda ni kira dia nak kawal, dia kawal dekat ladang. Bukan kawal dekat pasar. Kalau ladang murah, ayam akan murah pasar. Ni dia nak kawal pasal. Kalau ikut tu memang dok padang lah. Sebab benda ni harga 87 modal, kita boleh 22% tu dok tak lagi air batu dengan barang-barang lain, plastik ataupun gaji pekerja pun kita tak tahu lagi yang. Kalau sehari tu banyak kita jual tak apa ni. Semalam, 11 peniaga di Pasar Cabang 3 dikompaun RM500 seorang kerana menjual ayam segar melebihi RM8.90. KPDNHP Terengganu dalam satu kenyataan berkata kesemua mereka dikesan mengenakan harga antara RM9.30 hingga RM10 sekilogram kepada pengguna.